Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Sekali lagi kita bertemu. Saya Zamel bin Ibrahim. Hari ini saya nak cakap tentang dua perkara. Pertama tentang isu sidang parlimen dan yang kedua tentang isu SD daripada ahli-ahli parlimen tertentu, terutama sekali daripada Barisan Nasional UMNO. Tuan-tuan dan puan, kita dikejutkan semalam. Tidak pernah sebelum ini seingat saya Peguam Negara tak pernah cakap pun tentang isu parlimen. Nak bersidang bila, nak tangguh bila, tak pernah sebut pun. Tetapi semalam, julung kali, saya dipahamkan mungkin, julung kali Peguam Negara kena cakap. Persidangan parlimen kena tunggu keputusan ataupun tarikh yang akan diberikan oleh Kabinet Tan Sri Muhyiddin Yassin. Mungkin itu betul. Dan ada juga maklumat yang kita terima daripada bekas menteri, peguam-peguam. Ada juga maklumat yang menafikan perkara tersebut. Mereka menyatakan di sebaliknya pula. Jadi rakyat confused. Rakyat pening. Yang mana satu betul. Tetapi kesimpulan daripada dua-dua maklumat yang diterima semalam, rakyat boleh menilai, boleh membuat satu kesimpulan, iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin memang jelas penakut. Termasuk kepimpinan yang berada dalam Kerajaan Perikatan Nasional. Rakyat tertanya-tanya, kenapalah Tan Sri Muhyiddin Yassin takut sangat? Dan ini jelas menunjukkan ada sesuatu yang cuba disembunyikan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin dan rakan-rakan yang lain. Rakyat tertanya, adakah Tan Sri Muhyiddin Yassin mempunyai majoriti ataupun tidak? Dah sampai nak buat sidang parlimen pun sampai pelbagai masalah, pelbagai alasan, tarikh itu dan sebagainya. Sehingga kan memaksa Peguam Negara cakap bagi pihak Kerajaan Perikatan Nasional. Itu yang rakyat tertanya-tanya. Rakyat melihat perkara ini dan jelas menunjukkan jika ini berita yang saya cakap tadi palsu, tolong buktikan yang Tan Sri Muhyiddin Yassin mempunyai majoriti di parlimen. Mana ada dalam dunia kerajaan yang memerintah tidak ada majoriti? Itu perkara yang sangat utama yang perlu diutamakan. Kalau tak ada majoriti, takkan nak jadi kerajaan. Pelik sangat. Jadi itu yang rakyat, termasuk saya, termasuk rakyat di bawah melihat perkara ini. Dan hari ini jelas menunjukkan kerajaan ini jelas penakut. Kalau tak takut, buka parlimen. Yang nak bagi alasan itu, nak bagi alasan ini apa? Apa kejadahan? Johor akan dibuka. Selangor akan dibuka. Perlis akan dibuka. Pahang akan dibuka. Parlimen pelbagai alasan diberikan. Apa ni? Kalau kita mengambil contoh di Johor, speaker daripada Parti Amanah lagi cacah merba. Tetapi kenapa menteri besar dapat menguruskan kerajaan negeri, Dewan Undangan Negeri dengan baik? Dengan baik. Saya mohon Tan Sri Muhyiddin Yassin tolong tunjuk contoh yang baik kepada don-don di seluruh negara. Buktikan. Kalau apa yang saya cakap ini kan ini palsu, buktikan apa yang saya cakap ini palsu. Buktikan. Dan yang kedua, saya nak beritahu kepada, terutama sekali kepada pihak-pihak tertentu, kluster-kluster tertentu yang sedang mengutip SD-SD ni, ni apa kejadah ni? Persidangan Agung UMNO tempoh hari dah menyatakan dengan jelas sebulat suara majoriti tidak mahu meneruskan hubungan politik dengan parti PBBN, iaitu dalam Perikatan Nasional. Kita akan umumkan tarikh yang sesuai. Tapi cubaan kalian yang sedang mengutip tanda tangan ahli-ahli parlimen ni untuk apa? Untuk apa? Saya nak bagi tahu. Kalau kita dah bagi tegas 14 hari, kita dah memang nak menuju ke arah tidak mahu bersama dengan PBBN. Kalian ni buat ni cubaan untuk apa? Nak apa saya kata? 25 orang kalian boleh kutip tanda tangan daripada ahli parlimen. Tuan-tuan ingat
Kalian ingat? Hampa ingat? Ahli UMNO tak boleh kutip hampir 1 juta lebih SD daripada ahli UMNO tak mau berkawan, tak mau ada kerjasama dengan PBBM dan Perikatan Nasional. Saya percaya lebih 1 juta boleh tanda tangan SD. Ahli ada hampir 4 juta. Tapi saya bagi lebih pada 1 juta. Saya percaya lebih 1 juta boleh tanda tangan, kami menyokong penuh kepimpinan yang ada sekarang. Apa kata? Saya cabar kamu. Kalian yang kutip SD ni saya cabar. Boleh tak kutip SD yang sokong, yang tidak mau berkawan, bekerjasama politik ketika PRU yang ke-15? Buktikan. Saya percaya sebab majoriti keputusan telah pun dibuat dalam persidangan Agung UMNO. Tidak mau ada kerjasama dengan PBBM yang jelas nak merosakkan UMNO dan BN. Kalian yang ahli parlimen ni nampak ke tak nampak ke peranan PBBM ataupun kalian sengaja membutakan mata kalian? Hampa ingat kami tak perhati ke kelaku hampa? Ha? Hampa baik-baik sikit. Ahli UMNO sedang memerhati gelagat kecelakaan yang kamu bawa sekarang ni. Saya nak beritahu, tolong hati-hati. Ahli UMNO masih menghormati kamu sebagai pimpinan di peringkat bahagian maupun di peringkat parlimen. Tapi jangan bagi kami bersikap kurang ajar dengan kamu. Saya bagi amaran. Saya bagi amaran setelah saya mendapat maklumat yang pelbagai. Lebih dari 1 juta SD ahli UMNO boleh buat, tak mau kamu yang duk ada berkelakuan penjilat tegar PBBM ini. Saya nak bagi tahu, ini amaran ahli UMNO di bawah. Tolong jaga kelakuan kalian. Kita kena hormat kepimpinan yang ada sekarang. Betul, Datuk Zahid bukan perfect 100%. Tetapi sekarang ini, ketika ini, dia Presiden Parti. Dan dia mendapat mandat daripada Perhimpunan Agung UMNO. Bukan mandat daripada dia seorang. Okey? Saya bagi amaran ini. Dan saya cabar kalian, kalau kalian anak jantan, buatlah. Apa yang kalian rasa nak buat sekarang, buat. Tapi kalian ingat, suara akar bumi, suara keramat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.